Okey, jadi perkongsian ini khas untuk tuan dan puan yang bercita-cita nak cari smartphone apa yang sesuai untuk edit, untuk buat kerja di smartphone. Banyak fungsi pun bagus, canggih, tapi kalau kita tak boleh, macam orang bisnes, kita tak boleh buat duit dengannya, kita tak cekap menggunakan smartphone kita, so jadi akan rugi. Jadi bila kita nak edit video guna smartphone, ada beberapa perkara yang perlu kita pertimbangkan supaya proses kerja akan jadi lebih baik, kualiti rakaman akan jadi lebih bagus dan juga kapasiti smartphone tu sendiri. Okey, jadi sebelum handphone yang saya gunakan sekarang ini, iaitu Huawei Nova 3i. Saya menggunakan Oppo R7SF. Jadi waktu itu kita beli, ini telefonnya. Ini telefonnya. Oppo R7SF masih saya ada. Masih berfungsi. Cuma tidak dapat dibuka sebab dia punya LCD ni problem. Jadi bila saya mula menggiatkan diri dalam bidang editing guna smartphone, mula-mula sekali memang saya gunakan handphone ini, Oppo R7SF. Waktu itu harga pun lebih 1000 harga ni. Sekarang dah murah dah. Kalau beli second hand pun lagi murah. Okey. Bila saya guna, jadi bila saya nampak peningkatan daripada segi visual, bermaknanya bila kita nak hasilkan satu video yang menarik, raw material video itu, rakaman itu perlu the highest one, yang paling tinggi. Full HD, 4K, sekarang ada 4K. Ada smartphone yang dah support 4K. Okay. Jadi saya pun start macam, aku nak kena cari ni. Sebab apa, bila kita dah start untuk buat kerja melalui smartphone, nak edit video guna smartphone, kita akan hasilkan banyak. Satu video tu untuk permulaan, satu video tu nak hasilkan the best. Satu video tu boleh cecah sampai 3-4 video trial yang kita akan hasilkan. Sebab itu tuan dan puan, kena cari internal memory storage yang besar. Jadi bila saya dah guna, saya tengok tak boleh. Sebab apa, rakaman jadi tak cantik, ada blur, motion, bila pergerakan tu dia tak boleh tangkap, kan? Jadi saya kata okey, so saya kena cari yang lain. Tapi waktu tu modal tak ada. Ni cerita sikit pengalaman. Modal tak ada. Jadi apa saya buat waktu itu? Saya buat satu kelas smartphone juga, sama juga smartphone, tetapi fokus kepada satu software di laptop. Okay. Dan waktu itu untuk aplikasi editing, kita tak fokus more on technical. Kita tak fokus kepada projek-projek tugasan. Okay, lebih kepada macam, okay, kita belajar saja. Belajar. Ada juga peserta yang baru masuk tahun ini, adalah peserta tahun lepas. So, jadi waktu itu, alhamdulillah kita buat kelas secara online dan dapat modal sikit. Saya gunakan modal itu untuk beli smartphone yang baru yang saya gunakan sekarang ini, yang tengah buat rakaman ini. Saya tak boleh nak ambil, nanti tuan dan puan tak nampak muka saya pula. So saya beli Huawei. Okay, kita tengok Huawei, dia punya waktu itu Huawei tengah naik. Apa kelebihan Huawei berbanding dengan Oppo R7SF? Saya guna Huawei Nova 3i yang murah saja puan. Yang kalau tengok ranking Huawei Nova 3i ni, dia bukan P30, P20, tak ada. So Huawei Nova 3i waktu itu yang tengah top. Tapi kalau ikutkan untuk current situation, sampai sekarang saya masih lagi guna Huawei Nova 3i. Alhamdulillah hasilnya bagus. Okay. Di mana perbezaan yang paling ketara kita tengok daripada LCD screen dia. Okay. Kalau ini dia gunakan Oppo dia gunakan 5.5 inci. Okay. Untuk Huawei dia mencecah 6.3. So dia lebih luas dan lebih besar. Jadi proses editing di Huawei Nova 3i lebih senang. Okey, lagi besar sangat pun tak boleh. Ada orang kata pakai tab tuan senang. Tab lagi tak boleh, susah sebab kita akan pegang dia lebih besar. So nak edit video guna smartphone, kita akan edit secara melintang. Kemudiannya kita perlukan keselesaan, kebebasan tangan untuk move daripada satu tempat ke satu tempat. Untuk pegang sebelah tangan dan edit, semua tu penting. Kalau guna tab yang 10 inci ke 8 inci, dia sangat besar. Okey. Kemudiannya, kelebihannya dia punya support support untuk kamera. Okey, untuk
mencecah 24 megapiksel. 24 megapiksel. Kalau kata yang Oppo, dia cuma sampai 13 megapiksel saja. So 20 megapiksel. So dia punya quality sharp dia lebih bagus. Berbanding dengan Oppo, gambar tu akan sedikit blur nanti. Bila kita move, dia akan blur. Tapi Huawei dia akan lebih sharp. Kalau kamera untuk front pun dia boleh pergi sampai 16 megapiksel. 16 megapiksel. Still tak, Oppo R7SF tak boleh cabar Huawei Nova 3i. Alright. Kemudiannya daripada segi RAM, untuk RAM kelajuan, bermaksudnya kalau kita buat kerja multitask, di dalam Oppo dia cuma dia 4GB juga, 4GB. Huawei Nova 3i untuk RAM dia boleh pergi sampai sama juga 4GB, 4GB RAM sama. Maknanya kalau kita buat multitask, dia takkan hang. Susah nak hang. Tetapi yang the best thing adalah internal memory untuk Huawei Nova 3i yang saya guna sekarang ni, dia mencecah 128GB internal saja. Kalau saya tambah lagi, dia akan lagi besar. Berbanding dengan Oppo, untuk memory, dia cuma 32GB. 32GB, Huawei 128GB. So, saya letaklah macam-macam video pun dalam tu, tak akan mengganggu. Sebab apa? Bila internal memory kita tinggal sedikit, dia akan jadi berat. Bila smartphone kita berat, itu yang WhatsApp dia lambat dia nak keluar. Nak edit lagi lah masalah nak edit video. Jadi kita perlu internal memory yang besar. Bila kita buat, dia ada HD, high definition dan juga full HD. So Huawei boleh support full HD. Berbanding Oppo cuma HD saja. Jadi ada part-part penting detail tu kan, dia tak boleh detect. Macam smartphone yang latest, dia boleh support sampai 4K. Bila 4K ni, kalau kata rambut ni, macam ni kan, dia boleh tangkap movement tu. Dia akan nampak sangat-sangat detail. Daripada yang penting adalah untuk rakaman supaya kamera dapat capture gambar video yang bagus, yang kualitinya cantik. Yang keduanya, pastikan smartphone tu sendiri tidak terganggu apabila kita membuat proses editing. Kadang-kadang background application tengah running kan. So jadi bila proses editing kita buat, background application running terlalu banyak, kita punya kerja akan jadi masalah. Kadang-kadang hang dan sebagainya. Cuba cari spesifikasi yang sama yang macam saya berikan ini. Itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Untuk tuan-tuan dan puan yang nak mencari smartphone bagi proses rakaman dan editing, cari smartphone. Nombor 1, kameranya, pixel dia besar. Memory kena besar. 128GB. Ini untuk Huawei Nova 3i. Dan kemudian untuk RAM dia, kelajuan dia, speed kita punya phone ni boleh cecah 4GB. Jadi cari capacity ini. Kalau ada smartphone jenama lain pun tak ada masalah, janji menepati spek ini. Supaya kita dapat hasil yang bagus, smartphone kita tak rosak, kita boleh jalankan banyak kerja dalam satu masa. Alright, itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Terima kasih dan kita jumpa lagi. Bye-bye.